Halo, assalamualaikum. Halo. Salam. Bagaimana kabar kalian? Alhamdulillah sehat walafiat. Dah makan, dah sarapan pagi ini? Sudah. Oke, kita mulai ya. Saya akan tanya nama kalian. Nama kalian siapa? Nama saya Muhammad Anif bin Mapuat. Ya, Saya Zafira binti Abdul Razak, panggil Zaf. Zaf. Oke, Zaf. Oke. Saya Nurin Zulaika binti Abdul Halim, dipanggil Nurin. Nurin? Iya. Oke, Nurin. Oke, kalian dari mana asalnya? Ya, saya asal dari Malaysia, negeri Pulau Pinang. Negeri Pulau Pinang? Ya. Oke. Saya negeri Melaka Bandaraya bersejarah di Malaysia juga. Saya dari Perak, Malaysia. Perak, Malaysia. Berdekatan tak? Dekat tak daerah kalian? Oh, jauh. Oh, saya dengan Perak dekat. Berdekat. Ya. Saya Ya, bahagian utara Malaysia. Oke. Kalian semua dari universitas mana? Kami datang dari Universiti Malaysia Terengganu, UMT. UMT. semua. Semua? Ya, kami Fakulti semua. apa? Kami dari Fakulti Perikanan dan Sains Makanan. Oke, perikanan dan sains makanan. Iya. Oke, berikutnya saya akan tanya soal budaya. Kalian sudah berapa lama di Indonesia? Lebih kurang dalam seminggu lebih. Apa yang saya dapati di sini, culture-nya agak berbeza dengan Malaysia, terutamanya dalam culture perkahwinan. Oh, perkawinan. Ya, hari itu saya pelajari jika pengantin perempuan itu lebih rendah daripada pengantin lelaki, Okey. pengantin perempuan itu akan diangkat oleh pengantin perempuan punya kawan dan juga pengantin lelaki. Itu yang saya rasa agak unik sebab benda itu tiada di Malaysia. Bagi saya boleh cakap ya, Amin? Bagi saya dia punya culture dalam welcoming dia punya visitors. Okay. Like we don't have that, kami tak ada air jahe daripada ginger and serai. Jadi saya rasa, tapi air sedap. Jadi saya rasa macam benda tu macam unik lah, sebab every time pergi tempat baru dia akan welcome us with jahe, air jahe tu. Jahe. Kalau di Malaysia tetap jahe. Di Malaysia tak. panggil halia. Minuman halia. Tapi kami tak serve air jahe tu kepada ni. Mungkin air lain-lain berbeza lah, seperti sirap ke teh biasa macam tu. Kalau dari saya pula, saya suka dari segi budaya macam budaya tradisional. Macam dari segi tarian, dari segi adat istiadat. Kalau di Malaysia ada istiadat yang dari Kesultanan Melayu, macam muzik. Kalau kami ada muzik yang panggil nafiri, iaitu muzik yang diiramakan untuk kedatangan sultan. Kalau di sini kan lebih pada gamelan, kemudian ada tarian khas keraton. Saya suka yang dari segi bahagian macam tu. Oke. Selama 1 minggu di Yogyakarta, kalian mengalami shock culture tak? Mungkin kaget dengan aktivitas tertentu atau kebiasaan tertentu yang itu sangat berbeza dengan di Malaysia. Bagi saya tak berapa culture shock, tetapi agak payah untuk memahami bahasa Indonesianya. Walaupun kita ada bahasa Melayu, Indonesia pun ada juga bahasa Melayu, tetapi bila kedengaran bahasa Indonesia tu ada beberapa perkataan tu berbeza. Macam apa tu? Macam pantat. Okey. Itu adalah punggung untuk orang Indon. Tetapi di Malaysia pantat itu bahagian bawah kuali. Ada perbedaan bahasa ya? Ya. Walaupun penyebutannya sama ya? Ya, Tapi penyebutannya sama tapi artinya berbeza. Okey. Apa tadi? Culture shock. Culture shock rasanya mungkin ada sedikit berbeza lah dia punya culture, tapi saya rasa kalau saya duduk lama lagi rasanya boleh boleh saja. Tapi dari segi berbeza tu mungkin dalam sebutan dia, seperti ialah kami ialah A, I ialah
I. Gitulah. Beza sikit-sikit. Kalau saya cakap serai, mereka serai. Gitu. Jadi macam confused sikit. Tapi boleh je. Kalau untuk saya pula, culture shock tu tak berapa. Tak ada yang signifikan. Tapi mungkin ada sikit-sikit dari segi macam dari segi pergaulan ataupun macam kita panggilan, mungkin dari segi panggilan kami ada juga macam panggilan abang, kakak. Tapi kalau di sini kan macam nampak kalau yang dengan senior, yang dengan yang lebih ni kan akan panggil mas atau mbak, macam penting. Kalau di tempat kami, kalau dari segi universiti kami, yang lebih tua tu akan cakap jangan panggil kakak. Kalau dalam sama kelas, jangan panggil kakak. Dia akan jadi macam dia sebagai sama. Macam tu. Jadi mungkin dari segi situ lah. Bagaimana sih cara kalian untuk beradaptasi dengan perbedaan budaya antara Malaysia dan juga Indonesia? Kalau menurut saya, dari segi untuk membiasakan ataupun mengadaptasi tu lebih kepada kita belajar bahasa. Memang bahasa kita, bahasa Malaysia, bahasa Melayu Malaysia dengan bahasa Indonesia tu tak jauh beza. Tapi kalau kita boleh belajar sikit-sikit bahasa, kalau di sini kan bahasa Jawa kan sering digunakan. Belajar sikit-sikit bahasa Jawa. Bagi kita faham. Macam contoh kita faham belajar faham bahasa. Contoh ayat dia macam monggo, mangan. Itu. Kalau saya Google. Kalau tak faham boleh Google. Tapi tak boleh lah selalu ni kan Google saja, gunakan Google saja. Jadi mungkin bolehlah belajar sikit-sikit daripada, mungkin follow podcast orang Indonesia ataupun TikTok mereka, bagi kenal sedikit-sedikit lah. Contohnya lepas tu kita boleh je follow budaya mereka yang kita nampak depan. Contohnya kalau berjumpa orang, kita Malaysia macam ni, kalau orang Indonesia macam ni. So when in Rome, do as the Romans do lah, macam tu. Kalau saya lebih suka untuk berbual dengan orang lain. Jadi semasa berbual tu, kalau dengar perkataan yang tak pernah dengar, jadi saya akan tanya, ni maksud dia apa? Jadi saya akan cuba buat kawan dengan orang-orang Indonesia yang di Indonesia. Jadi having exchange conversation, lepas tu cuba belajar bahasa mereka dan culture mereka melalui perbualan. Kalau nak lagi senang, cari cowok. Okey. Kita masuk ke pertanyaan closing ya. Ya. Closing, pertanyaan penutup. Bisa tidak ceritakan goals kalian, cita-cita kalian di masa depan, ingin menjadi apa dan ingin seperti apa? Jadi cita-cita saya di masa depan nanti, saya nak jadi seorang businessman. Jadi collect duit banyak-banyak, pergi melancong di serata dunia. Kalau saya, mungkin saya nak sambung belajar sampai ke PhD. Mungkin ada side job, tapi itu pun tak pasti lagi. Itu saja. Kalau macam saya pula, lepas daripada saya beri pengajian ni, mungkin saya akan cuba untuk bekerja ataupun mulakan perusahaan yang sendiri. Yang lebih kepada memberi manfaat kepada yang di luar sana dengan apa yang saya ada. Selama kalian selama 1 minggu di Yogyakarta, bisa menceritakan kesan pesan yang kalian terima selama di sini? Kalau untuk selama seminggu dekat sini, apa yang saya dapat belajar ialah seberapa kreatifnya orang-orang di sini untuk menggunakan ilmu yang diorang ada dengan cara ilmu dan pengalaman, experience, untuk memajukan dari segi sektor pertanian, dari segi sektor agrotourism. Sangat-sangat kreatif dan sangat friendly dari segi. Saya sama lah, tapi dalam seminggu ni saya dapat belajar tentang budaya mereka, budaya Indonesia yang gempak,
Macam tarian mereka ada berbeza sikit dengan kami punya. Jadi saya rasa sangat wow. Itu dan makanan mereka pun macam sangat, macam mana cakap fancy? Unik. Contohnya mereka makan kulit sapi, tak pernah makan kulit sapi. Dia sedap macam tofu. Macam itulah. Dan saya lepas tu bila belajar dekat sini pun walaupun ada beza-beza bahasa sedikit, tapi boleh dengar dia punya ilmu daripada percakapan mereka itu dari semua amazing. Okey. Jadi bagi saya perasaan saya adalah satu, dapat belajar benda baru. Walaupun Indonesia dengan Malaysia tu tak jauh berbeza, tetapi ada beberapa culture yang berbeza dari segi pemakanan, perkahwinan, greetings, anything. Dan juga keagamaan mereka juga ada amalan mereka yang berbeza dengan amalan orang-orang Malaysia. Jadi saya dapat belajar pelbagai benda yang baharu dari culture orang Indonesia dan cara kehidupan mereka. Okey. Pertanyaan terakhir ya. Ya. Okay. Satu kata untuk agribisnis Universitas Muhammadiyah Yogyakarta dan Indonesia. Satu kata. Satu kata. Okey, satu kata. Terbaik. Tahu. Agribisnis Indonesia dan Indonesia, you are the best, you have the best food and you have the best people. Okey. Patut banyaknya. Saya boleh cuma satu kata. Oh ya. You are the best. Okey. Dia bagi slogan you Saya best. Best. Okey, thank you so much. Terima kasih.